Okay. Kita lagi tengok Abang Bagam. Yang akan belum tengok lagi. Cerita Pascal dah tengok, cerita Batman pun Haziq dah tengok tau. Cerita Batman? Yes. Ada ke yang baru? Ada. Kalau nak tengok cerita Batman, jom. Halo. Biar betul, Haziq. Gosok gigi, guys. Ish. Ni pintu dah buka. Batman. Mana Batman? Siap dengar lagu sekali ni. Batman. Batman. Dengar cerita Batman datang. Di manakah? Ya Allah. Achilles and his gold. Achilles and his gift. Spider-Man control. And Batman with his face. Clearly I don't see myself upon the lace. She said, what you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gift. Some superhero, some fairy tale blaze. Something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. I want something just like this. Jangan buat macam tu lagi. Ni hari ni birthday Batman ke? Sampai macam ni kita sambut ni. Wow. Macam meriah dah, je. Wah. Tahniah, tahniah Batman. Aku tak sangka lah Batman nyanyi somebody just apa? Something just like this. Oh, Batman berpeluh menyanyi Batman. Ya, yeah, first time live. Tadi yang gosok gigi tu betul lah. Ya, yeah, betul. Dah gosok gigi macam boleh ada kat belakang ni tiba-tiba muncul. Kita betulkan sikit dia punya tu. Itu lah gimmick Batman. Gimmick Batman. Yeah. Okay, guys, Batman Malaysia. Kita pernah bersama dengan Batman Malaysia sebelum ni. Yes. Tapi hari ni dia pakai dengan kostum baru. Yes. Ni kostum baru. Apa beza kostum baru ni dengan kostum lama Batman Malaysia? Okay, kostum lama tu dia two piece. Oh, mic nak pakai tadi? Oh, ada mic. Batman siap pakai mic lah. Okey, dia ada two piece. Okey. Tapi versi yang kedua ni dia ada one piece saja. Oh. One piece. Ada benda ni. Ada warna purple pula. Macam-macam pula. Oh, yang ni ada banyak piece. Berapa ribu? Ini saya buat sendiri. Buat sendiri? Oh, yes. Oh, nak kena cakap macam tu. Kena cakap macam tu, Batman. Kalau orang nak beli macam mana? Ada tak? No, ini limited edition. Limited edition. Yes, okay. As you can see. Yes. Yeah. Wih, dia ketuk lah lutut. Dia ketuk lutut lah. Yeah. Oh. Betul, memang betul. Jangan ketuk lutut. Jangan ketuk lutut bahaya. Okey, dekat tangan Batman. Salah cakap. Dekat tangan Batman, ada benda ni. Yeah. Ini adalah senjata Batman. Yes. Senjata dia yang baling dekat orang ini boleh kepala ni berlebur ni. Okay, Aziz. Ini nama dia Batarang. Batarang? Batarang. Oh, boomerang jadi Batarang. Batarang. Okey, jadi Batarang ni untuk orang jahat kita baling. Tapi kalau orang jahat tu bangun balik, kita baling yang besar. Oh, yang besar mana? Ada yang besar ini lah, guys. Ini confirm pengsan. Ini bukan pengsan ni. Ini kat kepala melekat terus ni. Okeylah, Fimi nak tanya, kenapa Batman memang minat sangat dengan watak Batman sendiri ni? Faham tak? Ya, yeah, faham. Okey, sebenarnya Batman daripada kecil memang Batman suka dengan watak Batman. Okay. Jadi Batman masa kecil-kecil
kita lahir pada keluarga susah. Dah terus jadi suara biasa. Serak, sakit. Serak balik. Okey, jadi macam mana cakap? Okey. Masa kecil, kita lahir daripada keluarga orang susah. Jadi, susah nak jumpa Batman. Takkan nak pergi ke Amerika. Betul. Jadi, sekarang saya buat suit sendiri untuk saya jelajah satu Malaysia. Nak bagi anak-anak kecil supaya dia dapat tengok Batman dan duduk kat Malaysia. Tadi Batman ambil gambar dengan Spiderman. Macam mana boleh kawan pula? Mampu dengan DC. Itu yang berlaku dalam dunia reality. Dekat Malaysia boleh kawan lah. Okey, tapi Batman, kalau tengok cerita, Batman ni dibantu orang ramai. Lagi-lagi dia dalam diam. Dia bantu orang ramai. Apa pula yang dilakukan oleh Batman Malaysia ni untuk menambur bakti untuk rakyat Malaysia? Selain apa yang Batman buat? Okey, Batman Malaysia biasanya buat charity. Okey, biasanya melawat anak-anak yatim, hospital ataupun sekolah-sekolah lah. Yes. Lepas tu adakah Batman sendiri memberi sumbangan ataupun just memberi datang semangat? Semangat kalau cakap sekarang jadi tak ikhlas. Okey, ada. Alhamdulillah ada. Sumbangan ada. Ya. Ada sumbangan. Kita happykan orang, orang senyum pun itu adalah sumbangan. Betul. Kan? Okey. So sekarang ni Batman kata tadi nak dedah kat identiti Batman pada hari ni. Bukanlah. Oh, tak nak. Tak ada. I never reveal. Never reveal my identity. Takkan. Ini memang pakai je lah. Sama juga. Maknanya orang takkan tahu siapa dalam Batman Malaysia ni. Yes. Tak ada siapa yang boleh tahu. Boleh tahu. Ini Bruce Wayne lah. Yes. Tapi kalau kat Malaysia, Bruce Gigi, guys. Bruce Gigi. Tadi dia Bruce Gigi ingat. Bruce Sabut. Bruce Sabut. Yeah. Okey, Batman, kita pun nak tanya jugalah. Apakah macam feedback dari masyarakat kita sendiri tentang Batman? Especially the kids. Okey, feedback sangat-sangat tak dijangka. Tak dijangka. Terharu. Sebab Batman sendiri suka budak-budak, kan? Ya. Dia orang punya sambutan tengok macam di sekarang habis dia serbu. Memang orang sampai nampak. Sampai saya pun rasa macam tak nak balik. Tapi kena balik juga. Tapi ada tak ada orang cakap dia percaya betul yang ini adalah Batman? Yes, betul. Yeah. They believe. Dia believe, kan? Budak-budak, kan? Betul, Aziz. Kalau kita tengok dari Batman punya mulut memang nipis tau. Kalau kita tengok betul-betul. Sebab saya ada Batman, saya tak ada yang lain. Ini sebab Batman kena, mulut dia kena dengan Batman ni. Betul. Kan? Okey. Macam Batman ada banyak pelakon tau. Okay. Pelakon Batman dari zaman dulu ada George Clooney pernah berlakon. Lepas tu siapa lagi pernah berlakon? Christian Bale. Siapa pelakon Batman yang paling diminati oleh Batman Malaysia? Christian Bale. Yes, Christian Bale. Dia memang minat. Kenapa? Realistic. Dia sebab cerita Dark Knight, Dark Knight Rise. Yes. Cerita tu semua cerita yang kalau kita tengok kita fahamlah terus Batman tu. Betul. Dia bawa watak Batman dengan berjaya. Betul. Dia buat karakter Batman tu boleh berlaku dalam dunia reality. Sebab tu saya buat motor dan ada kerjasama daripada Malaysia dan Thailand buat kereta. Dan insya-Allah lah saya akan pusing satu Malaysia bawa motor. Kepada siapa yang berminat untuk berjumpa Batman, just masuk saja. Ini dia dengan Spider-Man. Ini dengan Spider-Man. Kawan baik ni Spiderman. Saya pun tak kenal dia siapa. Dia antara Deadpool ke Spiderman? Ni Spiderman. Spiderman Avengers. Waktu dia tengah bergayut tu saya panggil dia. Yang tu kiranya Spiderman Malaysia. Yalah, sebab dia orang Malaysia. Spiderman Malaysia lah tu. Okey, bagi anda yang nak booking lah. Booking nombor tu kalau nak panggil Batman datang ke event anda, nak bagi menghiburkan majlis anda, kan? Selain daripada nombor tu, macam mana lagi cara nak panggil Batman Malaysia? Okey, boleh masuk dalam Facebook. Dalam Facebook dan IG, just type Batman Malaysia Dark Knight Fans. Dan di sana boleh kita communicate lah. Dan untuk Pengarah Zik, baru-baru ini saya telah keluar dalam salah satu akhbar. Allah, guys, adalah Keratan Akhbar tu. Keratan Akhbar di mana Batman Malaysia dengan motor dan sebagainya. Dan Batman Malaysia pun ada tim. Sebab Batman Malaysia dia tak boleh bergerak sorang. Nampak. Apa nama dia punya ni? Alfred. Alfred. Dia kena ada Alfred dia. Alfred ada kat sini. Alfred ada sini. Okey, jadi tanpa tim Batman tidak akan boleh bergerak. Jadi saya sangat-sangat terima kasih kepada tim Batman Malaysia kerana membantu. Gempak tau, Haziq. Kita nak tahu juga berapa banyak Batman invest sendiri dengan motor, dengan pakaian, everything. Okey, sebenarnya saya tak pernah kira pun berapa saya invest. Tetapi saya ingat pesan orang-orang otak-otak lama, dia kata kalau ada duit, tak ada semangat, dia tak jadi.
Tapi kalau ada semangat, tak ada duit, dia boleh jadi, bro. Oh, ni tak pakai duit dah ni? Yes, dia pakai duit. Pakai duit. Pakai duit. Tapi saya rahsiakan lah dia punya kos. Yelah, yes. Ini sebab ikhlas lah daripada ikhlas. Malaysia sendiri. Yeah. Dan dilihat hasil keikhlasan tu, guys, keluar paper, guys. Yes. Keluar paper, siap keluar motor dia punya gambar semua. Motor ni pula, dia tukar-tukar model tak? Kan sebab kalau Batman ni kan dia tukar-tukar style kan motor dia kan. So kalau Batman Malaysia sendiri tukar-tukar tu pakai ni je. Batman Malaysia memang satu karakter ni saja. Pakai motor ni je. Pakai motor. Baguslah. Saya suka setia pada yang satu. Tak ada macam-macam, tak ada apa-apa semua. Ya, okey. Kita dah cerita pasal paper. Sekarang nak cerita pasal sijil. Okey. Ada sijil. Okey, untuk rakyat Malaysia, Batman berasal untuk pergi ke seluruh sekolah. Ke seluruh sekolah di Malaysia. Wow. Jadi setiap sekolah Batman akan kumpul sijil. Okay. Sebab Batman nak cuba pecah rekod di mana Batman akan pergi ke semua sekolah di Malaysia dan akan masuk Malaysian Book of Records. Wow, sekarang dah berapa sekolah pergi? Banyak. Dah banyak dah? Lebih daripada 20 sekolah. Lebih daripada 20, banyak sangat. Saya target nak sampai habis semua sekolah. Beratus-ratus di Malaysia ni. Yes. Okay, jadi kita ucapkan good luck. Kita ucapkan good luck kepada Batman Malaysia. Semoga apa yang niat. Yang apa ni yang diniatkan oleh Batman Malaysia dapat dilaksanakan. Dapat pergi seluruh sekolah dekat Malaysia, dapatkan sijil. Betul. Daripada sekolah-sekolah ni. Jangan lupa pergi sekolah-sekolah saya jugalah. Boleh nanti Aziz call. Boleh. Cara nak kos dah Aziz. Cara nak kos macam mana? Batman datang borak kopi. Ada lampu suluh. Suluh je dekat langit. Nanti Batman datang. Alright. Okey abang. Kalau betul-betul lah rakyat Malaysia buat suluh kat langit kau tak datang. Datang. Tapi suluh tu suluh kat KL lah. Suluh kat Terengganu pula. Kalau suluh Terengganu, kos banyak ? Kos tinggi jauh. Nak naik bas. Dah pergi balik mandi pula. Tadi dah berugi gigi. Okey. Kita nak terima kasih kepada Batman Malaysia. Yeah. Dan tim Batman Malaysia sebab perform lagu Something Just Like This tadi. Yeah. Okey. Lain macam duduk tu. Ya. Cover. Dah lain macam dah pula kan.